Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar. Cikgu harap semua pelajar telah bersedia untuk mengikuti pelajaran pada hari ini. Semua pelajar bersemangat serta bermotivasi untuk mengikuti pengajaran yang akan disampaikan oleh saya, Cikgu Muhammad Rahim bin Yusuf daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tanah Merah 2. Dan untuk pengetahuan pelajar, Cikgu akan berkatakan tentang Matematik Tingkatan 3. Baiklah seterusnya kita ke paparan yang berikut. Jadi uh, pelajar boleh lihat uh, di paparan sekarang ini tertera perkataan bank. Jadi uh, seharusnya semua pelajar uh, tahu apa itu bank. Dan uh, salah satu daripada fungsi bank yang semua orang tahu ialah sebagai tempat untuk menyimpan wang. Selain daripada itu juga bank juga Uh, boleh uh, bank juga mempunyai pelbagai fungsi yang lain. Okey, seterusnya kita lihat selain daripada sebagai tempat untuk menyimpan wang dan juga untuk pengeluaran wang, bank juga mempunyai fungsi-fungsi yang lain. Salah satu daripada fungsinya ialah seperti yang tertera di dalam uh, gambar ini iaitu kad kredit. Jadi, kad kredit ini uh, salah satu daripada produk yang dikeluarkan oleh pihak bank untuk uh, kegunaan para pelanggannya Baiklah pada hari ini cikgu akan memperkatakan dan ataupun membincangkan bab yang ketiga bagi matematik tingkatan 3 iaitu matematik pengguna berkaitan dengan simpanan dan juga pelaburan dan kredit dan hutang untuk bab ini, cikgu akan uh, membincangkan mengenai tajuk 3.2 iaitu pengurusan kredit dan hutang. Okey, seterusnya uh, kenapa pelajar-pelajar perlu ataupun harus mempelajari tajuk ini, iaitu tajuk pengurusan kredit dan hutang. Jadi daripada tajuk ini, pelajar boleh lihat yang pertama ialah Uh, dengan mempelajari tajuk ini, pelajar akan mengetahui apakah maksud uh, yang dimaksudkan dengan kredit dan hutang serta perbezaan keduanya. Di mana kredit dan hutang uh, ianya merupakan salah, salah satu daripada produk yang ditawarkan oleh pihak bank. Dan yang keduanya, para pelajar juga akan lebih mengetahui kelebihan dan kekurangan penggunaan kad kredit. Jadi daripada situ para pelajar boleh menggunakannya secara bijak sana. Dan yang ketiga dengan menggunakan kad kredit salah satunya dia ada kesan bayaran minimum dan bayaran lewat bagi penggunaan kad kredit. Daripada sini pelajar boleh menilai ataupun uh, pelajar boleh uh, menggunakan kad kredit ...secara bijaksana bagi uh, mengurangkan risiko penggunaan kad kredit. Seterusnya, kita lihat uh, yang keempat ialah cara menyelesaikan masalah yang melibatkan kad kredit. Dengan mempelajari tajuk ini, para pelajar diharapkan akan dapat menyelesaikan masalah-masalah yang timbul daripada penggunaan kad kredit. Okay, yang kelima pula ialah cara mengira... Bayaran balik pinjaman dan juga ansuran bulanan. Dan di dalam tajuk ini salah satunya ialah berkaitan dengan hutang yang melibatkan pinjaman. Jadi pelajar diharapkan akan dapat lebih mengetahui serta memahami uh, bagaimana cara untuk mengira bayaran balik pinjaman dan juga ansuran bulanan. Manakala yang keenam ialah menyelesaikan masalah yang melibatkan pinjaman. Jadi para pelajar juga akan didedahkan dengan masalah-masalah yang mungkin timbul dalam meminjam dan di sini pelajar akan ditunjukkan uh, bagaimana cara untuk menyelesaikan masalah itu nanti. Dan yang ketujuh ataupun yang terakhirlah tentang kredit dan hutan yang mana ianya dapat membantu seseorang untuk merancang keuangan. Seterusnya, kita lihat dulu apakah yang dimaksudkan dengan kredit. Jadi sebagaimana yang dipaparkan di sini, pelajar boleh lihat apa yang dimaksudkan dengan kredit di mana kredit ialah satu perjanjian kontrak antara pembekal, contohnya ialah bank dengan pengguna. Yang mana pengguna boleh meminjam wang daripada pembekal untuk sesuatu kegunaan atau pembelian dan bersetuju membayar balik dalam suatu tempoh tertentu. Di sini secara ringkasnya, kita boleh katakan kredit ialah satu kemudahan penangguhan bayaran yang diberikan oleh pembekal kepada pengguna. Jadi dengan menggunakan dengan mendapatkan kredit daripada bank, seseorang pengguna boleh menangguhkan bayarannya kepada satu tempoh yang tertentu yang dibenarkan oleh bank seterusnya kita lihat apakah yang dimaksudkan dengan hutang yang akan kita pelajari juga dalam tajuk ini di mana hutang ialah uh, suatu amaun yang telah dipinjam tetapi belum dilunaskan jadi hutang ini ialah sejumlah wang yang telah dipinjamkan kepada pengguna tetapi belum dilunaskan lagi dan jika urus niaga ini menggunakan kad kredit maka kredit pada kad itu akan menjadi hutang apabila jumlah kredit yang diberikan itu belum dilunaskan lagi. Okey seterusnya <tuh> seterusnya kita lihat pula apakah syarat-syarat yang diperlukan untuk memohon kad kredit jadi kad kredit ini boleh dipohon oleh semua orang tapi dengan syarat-syarat yang ditetapkan oleh pihak bank di mana bank telah menetapkan untuk mendapatkan kad kredit seseorang yang ingin memohon perlulah berumur 21 tahun ke atas. Jadi pelajar-pelajar perlu menunggu sehingga berumur 21 tahun ke atas baru boleh memohon untuk mendapatkan kad kredit. Di samping itu, syarat yang kedua adalah yang biasa ditetapkan oleh pihak bank ialah pemohon mesti berpendapatan minimum RM24,000 setahun dan memenuhi syarat-syarat lain yang ditetapkan oleh pihak bank. Jadi dengan kata lain, seseorang pemohon perlu sekurang-kurangnya mempunyai pendapatan berjumlah RM2,000 sebulan dan ke atas baru barulah dibenarkan untuk memohon kad kredit dan selain daripada itu pemohon juga perlu mempunyai penyata gaji atau dokumen-dokumen sokongan yang lain bagi menyokong permohonannya untuk mendapatkan kad kredit daripada bank okey seterusnya kelebihan-kelebihan yang boleh diperolehi daripada penggunaan kad kredit. Jadi, dengan menggunakan kad kredit, seseorang pemilik kad kredit akan mendapat beberapa kelebihan. Yang pertama ialah pengguna kad kredit boleh menikmati sistem ganjaran dalam bentuk ribat tunai atau penembusan mata. Di mana dengan menggunakan kad kredit, apabila seseorang pelanggan ataupun pemilik kad kredit membuat pembelian maka nilai pemberian itu akan ditukarkan pada bentuk mata yang diberikan kepada pelanggan dan mata ini boleh dikumpulkan untuk ditebuskan dengan wang tunai ataupun ditebus dengan barangan mengikut apa yang ditawarkan oleh pihak bank. Yang kedua pemilik ataupun pengguna kad kredit tidak perlu membawa tunai yang banyak. Jadi, dengan adanya kad kredit, pemiliknya tidak perlu membawa tunai yang banyak untuk sesuatu perjalanan yang jauh di mana ini akan menjadikan wangnya lebih selamat daripada kecurian ataupun kehilangan. Yang ketiga pula ialah keadaan pembayaran yang mudah dan Check up. Di mana apabila pengguna atau pelanggan kad kredit membuat pembelian di mana-mana, terutamanya di pusat-pusat uh, membeli belah ataupun di kedai-kedai yang menawarkan kemudahan pembayaran kad kredit, pengguna hanya perlu menunjukkan kad kredit dan uh, memasukkan nombor PIN seterusnya telah selesai untuk pembayaran. Akhirnya, Kemudahan yang seterusnya ialah kemudahan membeli barangan dan perkhidmatan atas talian. Jadi jika pengguna melakukan pembelian secara atas talian ataupun online, maka lebih mudah untuk membayarnya secara menggunakan kad kredit kerana penggunaan tunai susah untuk ataupun sukar untuk dilakukan secara atas talian. Seterusnya, kita lihat pula kekurangan-kekurangan yang ada pada kad kredit. Jadi terdapat beberapa kekurangan yang ada pada kad kredit ni. Yang pertamanya ialah dibebankan dengan charge-charge seperti yuran tahunan, charge keuangan, charge faedah pendahuluan wang tunai dan charge bayaran lewat. Jadi charge-charge ini akan dikenakan pada pelanggan jika berlaku sesuatu uh, kelewatan di dalam pembayaran ataupun apabila pengguna menggunakan kad kreditnya. Yang kedua, berbelanja lebih daripada sepatutnya. Jadi, bagi sesetengah pelanggan, uh, apabila menggunakan kad, kad kredit, kita sepatutnya lebih berhemah di dalam berbelanja kerana dengan menggunakan kad, kad kredit ini dia lebih menjurus kepada berbelanja melebihi daripada apa yang sepatutnya kita belanjakan. Seterusnya ialah sesetengah kedai tidak menerima pembayaran melalui kad kredit. Jadi pembayaran melalui kad kredit uh, tidak semua kedai menerima pembayaran melalui kad kredit. Kerana hanya kebanyakannya ialah hanya kedai-kedai besar saja yang menerima pembayaran melalui kad kredit. Jadi ini akan menjadi masalah sekiranya kita membeli di kedai-kedai runcit ataupun di kedai-kedai yang kecil yang tidak menawarkan pembayaran melalui kad kredit. Dan yang keempat ialah kad kredit juga jika tidak digunakan dengan bijaksana akan menjadikan pemiliknya muflis ataupun bankrupt. Jadi pemilik kad kredit perlulah lebih berhati-hati dan lebih bijaksana dalam menguruskan penggunaan kad kredit supaya perkara ini tidak berlaku iaitu menjadi muflis ataupun menjadi bankrupt. Okey seterusnya kita lihat pula beberapa charge ataupun bayaran yang digunakan bagi penggunaan kad kredit. Okay, di sini terdapat beberapa caj yang digunakan oleh kad kredit. Kita boleh lihat di sini yang pertama ialah yuran tahunan. Yuran tahunan ini ialah yuran yang dikenakan oleh pembekal kad kredit ataupun oleh pihak bank yang dikenakan secara sama rata kepada semua pelanggannya yang menggunakan kad kredit. Di mana yuran tahunan ini ialah yuran sama rata yang perlu dibayar setahun sekali. Jadi setiap pengguna ataupun setiap pemilik kad kredit perlu membayar yuran ini yang dikenakan setahun sekali. Dan yuran ini adalah di antara RM50 hingga ke RM100 ini bergantung kepada jenis kad kredit yang dimiliki oleh seseorang pengguna. Yang kedua ialah charge keuangan. Caj keuangan ialah caj yang dikenakan oleh pengeluar kad kredit. Di sini pengeluar kad kredit ialah bank. Ke atas baki yang belum dijelaskan selepas tarikh tamat tempoh. Jadi apabila seseorang pelanggan ataupun seseorang pemilik kad kredit menggunakan kad kreditnya untuk melakukan pembayaran, maka uh, pemilik tadi diberikan satu tempoh untuk dia menjelaskan bayaran terhadap pembelian tadi. Dan sekiranya pembayaran ini tidak dilakukan dalam tempoh masa yang telah ditetapkan oleh pihak bank, maka satu caj keuangan akan dikenakan. Dan biasanya caj ini adalah di antara 15% sehingga kepada 18% setahun. Okay. Jadi kepada pemilik yang memiliki kad kredit mereka kena berhati-hati apabila melakukan pembayaran kad kredit supaya tidak melebihi masa yang, ditetap, yang ditetapkan oleh pihak bank. Okey seterusnya kita lihat charge yang ketiga. Charge yang ketiga ialah charge pendahuluan wang tunai. Okey untuk pengetahuan para pelajar dengan menggunakan kad kredit kita juga boleh mengeluarkan wang tunai di mana-mana kad uh, mesin automat apa ni mesin pengeluaran wang. Jadi apabila seseorang pemilik kad kredit mengeluarkan wang dengan menggunakan kad kreditnya maka dia akan dikenakan charge yang dinamakan charge pendahuluan wang tunai. Dan charge ini biasanya dikenakan di antara 3% hingga 5% daripada jumlah pendahuluan wang tunai yang dikeluarkan oleh pemilik kad kredit tadi. Dan yang keempat dan juga yang terakhir charge yang dikenakan kepada pemilik kad kredit ialah charge lewat bayar. Charge ini adalah charge yang dikenakan jika pemilik ataupun pengguna tadi gagal menjelaskan sekurang-kurangnya jumlah bulanan minimum sebelum tarikh yang ditetapkan. Jadi sekiranya pengguna kad kredit tidak membayar uh, sekurang-kurangnya bayaran minimum untuk bulan tersebut, maka pihak bank akan mengenakan caj lewat bayar kepada baki yang belum dijelaskan tadi dengan kadar sebanyak 1% daripada baki ataupun minimum RM10 mana yang lebih tinggi. Okay, seterusnya kita lihat pembayaran kad kredit. Jadi, bagi pengguna kad kredit, setelah melakukan pembelian walaupun bank membenarkan penangguhan bayaran, tetapi ada tempoh-tempoh masa yang dibenarkan oleh pihak bank untuk uh, menangguhkan bayaran tersebut. Walau bagaimanapun, pemilik kad kredit harus membayar sepenuhnya hutang yang telah uh, apa ni? hutang yang telah dibuat oleh pemilik tadi. Di mana apabila pemilik itu membeli uh, barangan menggunakan kad kredit, ia seharusnya membayar sepenuhnya harga barangan tadi dalam masa yang ditetapkan dan masa yang ditetapkan oleh pihak bank dalam kes ini ialah apabila seseorang itu melakukan pembelian maka tempoh tanpa faedah diberikan oleh bank sebanyak ataupun selama 20 hari ianya dikira bermula daripada pihak bank menerima penyata daripada uh, penjual berkaitan dengan pembelian tersebut dan satu lagi pihak Pemilik kad kredit boleh membuat bayaran minimum. Di mana bayaran minimum yang dibenarkan oleh pihak bank ialah sebanyak 5% daripada baki akhir ataupun minimum RM50 mana yang lebih tinggi. Jadi, bagi pemilik kad kredit yang kurang berke berkemampuan pada setiap akhir penyata yang dihantar kepada pengguna dia boleh memilih untuk membayar 5% daripada baki akhir tetapi jika pemilik membayar hanya bayaran minimum dianya akan dikenakan caj ataupun denda lewat bayar untuk baki yang belum dijelaskan jadi keadaan ini akan uh, akan menyebabkan pengguna akan Uh, menghadapi masalah ke keuangan pula selepas daripada itu. Okey, seterusnya kita lihat pula uh, contoh bagi uh, lebih memahami akan ke uh, penggunaan kad kredit. Okey, contoh yang pertama kita lihat di sini ialah uh, Encik Faisal menerima penyata kad kredit Bulan Mac dari Bank Maju yang menunjukkan Encik Faisal mempunyai jumlah baki tertunggak RM6000. Anggap bahawa Encik Faisal tidak menggunakan kad kredit dalam bulan April. Jadi daripada soalan ini, pelajar diberitahu bahawasanya Encik Faisal telah menggunakan kad kreditnya iaitu melakukan pembelian barangan pada bulan mac uh, sebanyak uh, apa ni uh, baki yang tertunggak bagi bulan mac ialah 6000 ringgit dan encik Faisal tidak menggunakan kad kreditnya dalam bulan april bermaksud encik Faisal tidak melakukan sebarang pembelian dalam bulan april jadi di sini ada tiga soalan yang uh, disoal iaitu yang pertama Berapakah bayaran minimum yang harus dibayar untuk yang harus dibayar oleh Encik Faisal? Jadi sekiranya Encik Faisal tidak mahu membayar penuh kesemua baki tertunggaknya dia boleh memilih untuk membuat bayaran minimum. Tapi berapakah bayaran minimum yang perlu dibayar oleh Encik Faisal? Okay, yang ini kita akan kira sebentar lagi. Yang kedua ialah jika Encik Faisal hanya membuat bayaran minimum untuk bulan Mac dan tarikh penyata ialah 10 hari daripada tarikh tamat tempoh tanpa faedah apakah baki dalam penyata bulan April di mana faedah yang dikenakan di sini ialah sebanyak 18%. Okay, jadi soalan yang kedua ni ataupun soalan B ni uh, Sekiranya Encik Faisal tadi tidak melakukan, sekiranya Encik Faisal hanya melakukan ataupun hanya membuat bayaran minimum sahaja untuk bulan Mac, jadi apakah baki dalam penyata pada bulan yang akan datang iaitu bulan April? Dan yang ketiga ialah jika Encik Faisal terlupa membuat sebarang pembayaran untuk bulan Mac, apakah baki dalam penyata bulan April? yang akan diterima oleh Encik Faisal. Jadi di sini sekiranya Encik Faisal terlupa membuat apa-apa pembayaran. Okay, seterusnya kita lihat bagaimanakah cara untuk menyelesaikan masalah ini. Okay, kita lihat yang pertama. Berapakah bayaran minimum yang harus dibayar oleh Encik Faisal? Jadi di sini untuk mengetahui berapakah bayaran minimum yang perlu dibayar oleh Encik Faisal, kita perlu lihat jumlah baki tertunggak. Sebab jumlah minimum ini dikira berdasarkan jumlah baki tertunggak bagi setiap kali penyata kad kredit dihantar kepada pelanggan. Jadi dalam hal ini, jumlah baki tertunggak bagi Encik Faisal ialah sebanyak RM6,000. Okay, langkah seterusnya ialah bayaran minimum. Jadi bayaran minimum yang ditetapkan oleh semua pembekal kad kredit ialah 5% daripada jumlah baki tertunggak ataupun paling minimum ialah RM50. Jadi kita kena kira dahulu berapakah 5% tersebut. Adakah ia melebihi RM50 atau kurang daripada RM50? Okey, seterusnya kita lihat di sini untuk mengira bayaran minimum yang perlu dibayar oleh Encik Faisal sekiranya dia memilih untuk membuat bayaran minimum ialah 5/100 darab dengan RM6000. 5/100 ini ialah kita tukarkan 5% menjadi pecahan untuk melakukan pengiraan. Jadi 5/100 darab RM6,000 dan jawapannya ialah RM300. Jadi dalam hal ini sekiranya Encik Faisal hanya ingin membuat bayaran minimum jadi dia perlu menjelaskan RM300 kepada pihak bank ataupun pembekal kad kredit. Jadi ini bermaksud Encik Faisal masih lagi ada hutang tertunggak. Okey, seterusnya bagi soalan yang kedua ataupun soalan B. Soalan ini sekali lagi saya ulang ialah jika Encik Faisal hanya membuat bayaran minimum. Jadi sekiranya Encik Faisal hanya membuat bayaran minimum dan tarikh penyata yang diterimanya ialah 15 hari daripada tarikh tamat tempoh tanpa faedah apakah baki dalam penyata bulan April. Jadi dalam kes ini pelajar Uh, sepatutnya mengetahui bahawasanya sekiranya seseorang pelanggan itu hanya membuat bayaran minimum maka untuk baki yang masih ada lagi itu akan dikenakan charge lewat bayar. Okey, kita lihat langkah berikut. Pertama, kita kira dulu berapakah baki yang belum dijelaskan. Jadi dalam kes Encik Faisal, baki yang belum dijelaskan ialah RM6,000 tolak RM300. Itu di mana RM300 ini ialah bayaran minimum yang telah dibuat oleh Encik Faisal sebelumnya. Jadi baki yang belum dijelaskan lagi ialah sebanyak RM5,700. Dan langkah berikutnya uh, kita gunakan untuk mengira charge keuangan ataupun faedah. Jadi tempoh yang dikenakan caj keuangan ialah 15 hari sebagaimana yang dinyatakan di dalam soalan. Okay. Langkah seterusnya, kita kena kira pula faedah yang dikenakan bagi uh, tempoh uh, caj keuangan tadi. Mana faedah yang dikenakan ialah RM5,700 iaitu berdasarkan baki yang belum dijelaskan darab 18 per 100. Okay. 18 per 100 ini ialah faedah tahunan yang dikenakan oleh pihak bank. Seterusnya, darab lagi dengan 15 per dengan 365. 15 per 365 ini pula ialah tempoh ataupun... Uh, Tempoh yang di, yang terlewat dijelaskan oleh uh, Encik Faisal tadi iaitu 15 hari per dengan 365 hari untuk setahun. Jadi dalam kes ini uh, nilai 365 hari diguna pakai untuk tempoh setahun. Jadi setelah dilakukan pengiraan uh, faedah yang dikenakan adalah sebanyak RM42.16. Jadi jadi jumlah baki dalam bulan Julai ialah RM5,700 iaitu baki asal ditambah dengan faedah yang dikenakan sebanyak RM42,16 menjadikan jumlah baki pada bulan Julai ialah rm 574216 dan sen. Seterusnya untuk soalan yang ketiga ataupun C. Soalan yang ketiga, jika Encik Faisal terlupa membuat sebarang pembayaran untuk bulan Mac bermaksud Encik Faisal tidak melakukan apa-apa bayaran pada bulan Mac dan apakah baki yang akan diterimanya dalam penyata bulan April Okay, untuk melakukan pengiraan kita kena tahu dulu berapakah baki yang belum dijelaskan Baki yang belum dijelaskan di sini ialah RM6000 di mana dalam kes ini Encik Faisal tidak membuat bayaran minimum Jadi bakinya masih kekal RM6,000 Dan tempoh yang dikenakan caj keuangan ialah 15 hari Kerana tarikh penyata tadi ialah 15 hari daripada tarikh tamat tempoh bayaran tanpa faedah Jadi faedah yang dikenakan ialah RM6,000 darab dengan 18 per dengan 100 iaitu 18% setahun darab dengan 15 hari per dengan 360 hari. Jadi setelah dilakukan pengiraan jumlahnya ialah RM44.38. Okay, langkah berikut perlu dilakukan untuk mengira charge lewat bayar pula. Jadi Cas lewat bayar pula dikenakan 1% daripada baki yang belum dilunaskan. Jadi, cas lewat bayarnya ialah 1 per 100 darab dengan 6000 tambah dengan RM44.38 iaitu faedah yang dikenakan uh, oleh kerana terlebih 15 hari daripada tempoh uh, tanpa faedah tadi. Jadi, setelah dibuat pengiraan Charge lewat bayar yang dikenakan ialah RM60.44. Jadi dalam kes ini jika Encik Faisal tidak membuat sebarang pembayaran pada bulan Mac maka dia terpaksa menanggung dua charge yang dikenakan. Iaitu yang pertama charge keuangan sebanyak RM44.38 dan satu lagi charge lewat bayar sebanyak RM60.44. Jadi Baki dalam bulan April kita kena tambah semua charge dan juga baki yang belum dijelaskan iaitu RM6000 tambah RM44.38 sen tambah RM60.44 iaitu charge lewat bayar menjadikan baki pada penyata bulan April ialah RM6104.82. Oke okay, seterusnya kita lihat contoh yang berikut untuk lebih uh, memahami tentang bayaran-bayaran ataupun cas-cas yang dikenakan jika tidak melakukan sebaran pembayaran ataupun menunda pembayarannya. Okay, baki tertunggak kad kredit Encik Mazri pada bulan Januari adalah RM4,200. Dia hanya membuat bayaran minimum untuk bulan Januari dan tidak menggunakan kad kredit pada bulan Februari. Tarikh penyata ialah 20 hari daripada Tarikh tamat tempoh tanpa faedah. Apakah baki penyata kad kredit Encik Mazri pada bulan Februari? Di mana faedah tahunannya ialah 15%. Jadi, bayaran minima yang perlu dibayar oleh Encik Mazri ialah 5 per 100. Sebab bayaran minima ini ialah 5% daripada baki tertunggak. Jadi, 5 per 100 daripada RM4,200 berjumlah RM210. Okay, seterusnya, kita lihat pula uh, baki yang belum dijelaskan. Jadi oleh kerana Encik Mazri hanya membayar ba bayaran minimum saja sebanyak RM210 jadi masih ada lagi uh, baki yang tertunggak iaitu RM4,200 tolak dengan RM210 menjadikan baki tertunggaknya ialah RM3,990. Seterusnya, tempoh dikenakan caj keuangan. Caj keuangan ini dikenakan sebanyak 20 hari kerana penyata yang diterima oleh Encik Mazri ialah 20 hari selepas tamat tarikh tempoh tanpa faedah. Jadi faedah yang dikenakan boleh dikira dengan cara baki tertunggak iaitu 3990 ringgit darab dengan faedah yang dikenakan iaitu 15 per dan darab dengan bilangan hari yang terlepas daripada tamat tempoh uh, tanpa faedah tadi iaitu 20 hari bahagi dengan 365 hari menjadikan jumlah faedah yang dikenakan ialah RM32.79 dan akhir sekali penyata yang ataupun baki yang uh, pada bulan Julai bagi Encik Mazri ialah baki tertunggaknya RM3,990 ditambah dengan uh, faedah yang dikenakan sebanyak RM32,79 menjadikan baki nya ialah RM4022.79. Okey, seterusnya kita lihat pula pinjaman. Okey pinjaman ialah pinjaman ini tidak berkaitan dengan kad kredit di mana pinjaman ini merupakan satu bentuk hutang yang ditawarkan oleh pihak bank kepada pelanggannya di mana pinjaman ini apabila seseorang itu melakukan pinjaman ienya akan dikenakan faedah ada dua jenis faedah yang dikenakan untuk pinjaman iaitu yang pertama ialah faedah sama rata ataupun faedah tetap Kadar uh, faedah sama rata ini merupakan kadar faedah yang dikira berdasarkan jumlah pinjaman asal sepanjang tempoh pinjaman. Dan faedah yang dikenakan ini adalah tetap bagi setiap tahun. Dan untuk mengira bayaran balik untuk pinjaman yang menggunakan faedah sama rata, kita boleh menggunakan dengan rumus A sama dengan P tambah PRT. Di mana A ialah jumlah bayaran balik, P ialah principal ataupun jumlah pinjaman R ialah kadar faedah dan T ialah masa yang dikira dalam tahun seterusnya um, kadar faedah yang kedua ialah faedah ke atas baki bagi pinjaman okay, faedah ke atas baki ialah jumlah faedah yang dikenakan bergantung kepada jumlah baki pinjaman pada bulan tersebut dan jumlah faedah ini akan berkurangan pada setiap bulan kerana ia dikira berdasarkan baki akhir. Okey. Seterusnya ansuran bulanan. Jadi dalam menyelunaskan pinjaman, seseorang pelanggan boleh menggunakan uh, dikendaki membayar secara bulanan iaitu amount yang dibayar oleh peminjam kepada pihak bank setiap bulan bagi menjelaskan baki pinjaman dan bayaran ansuran ini boleh dikira dengan cara jumlah bayaran balik bahagi dengan jumlah bilangan ansuran. Oke okay, seterusnya sebagai contoh kita lihat di sinilah Encik Wee membeli sebuah kereta bernilai RM90,000 secara kredit dan beliau membayar wang pendahuluan sebanyak 10% dan bakinya Dibayar secara ansuran selama tujuh tahun. Kadar faedah sama rata yang dikenakan oleh bank ialah tiga peratus setahun. Berapakah jumlah bayaran balik dan bayaran ansuran bulanan yang perlu dibayar oleh Encik W? Okay, seterusnya kita lihat pengiraan untuk contoh ini. Uh, jumlah pinjaman. Jadi kita untuk mengira berapakah jumlah bayaran balik dan bayar angsuran kita perlu tahu apa, berapakah jumlah pinjamannya iaitu 9000 tolak eh, 90000 ringgit tolak 9000 iaitu 81000 ringgit jumlah yang dipinjam oleh Encik Wei. Jadi untuk jumlah bayaran balik kita boleh menggunakan rumus A sama dengan P tambah P iaitu RM81,000 jumlah pinjaman ditambah dengan RM81,000 darab 3 per 100 iaitu 3 peratus darab dengan 7 tahun iaitu berjumlah 98,010 ringgit dan bayaran ansuran bulanannya ialah 98,010 ringgit dibahagi dengan 7 darab 12 iaitu uh, 7 tahun darab dengan 12 bulan menjadikan jumlah ansuran bulanannya ialah 1166 ringgit dan 79 sen. Okey, jadi ini adalah contoh bagi pengiraan kadar uh, sama rata. Jadi cikgu harap untuk setakat ini para pelajar boleh memahami apakah kad kredit dan apakah hutan dan cikgu harap para pelajar dapat membuat uh, dapat menggunakan kad kredit dan juga dapat menggu, apa ni menggunakan kad kredit secara bijaksana untuk mengelakkan daripada berlakunya hutang yang lebih banyak. Rumusan boleh kita buat di mana yang pertama ialah berbelanja secara berhemat ataupun mengikut kemampuan. Di mana apabila kita menggunakan kad kredit para pelajar perlu menggunakannya secara berhemat dan mengikut kemampuan pelajar sendiri. Yang keduanya ialah membayar jumlah uh, penuh yang tertera pada penyata bulanan. Di mana uh, seperti yang cikgu beritahu tadi, sekiranya pelajar membuat uh, bayaran secara minimum, uh, pemilik kad kredit juga masih lagi dikenakan caj untuk lewat bayar. Jadi ini akan lebih menambahkan hutang kad kredit. Dan yang ketiga ialah menjelaskan hutang dalam tempoh tanpa faedah. Jadi sekiranya pemilik kad kredit melakukan pembelian seharusnya pemilik menjelaskan hutan tadi dalam tempoh tanpa faedah iaitu dalam masa 20 hari bagi mengelakkan dikenakan caj keuangan dan juga caj lewat bayar. Dan yang keempat di sini ialah jumlah minimum yang dibayar hanya memberi peluang kepada bank mengenakan pelbagai caj. Jadi seperti yang diterangkan tadi juga Sekiranya pemilik kad kredit hanya membuat bayaran minimum yang berjumlah 5% itu maka baki yang masih ada akan memberi peluang untuk pihak bank mengenakan pelbagai cas seperti cas keuangan dan juga cas lewat bayar dan ini akan lebih membebankan pengguna kad kredit. Dan yang kelima adalah sentiasa membayar ansuran pinjaman pada masa yang ditetapkan. Jadi bagi peminjam-peminjam, uh, Perlulah membayar ansuran pinjaman pada masa yang ditetapkan bagi mengelakkan bebanan hutan. Okey, seterusnya. Jadi, untuk uh, itu, rasanya setakat inilah dulu apa yang cikgu nak perkatakan tentang kredit dan hutan. Jadi, cikgu harap para pelajar dapat menggunakan nanti sekiranya para pelajar telah uh, boleh memohon kad kredit gunakan kad kredit secara berhemah bagi mengelakkan bebanan hutan. Baiklah, sekian. Terima kasih.